mana? Kayu. Gila tu. Turun sini ke? Oh, ini yang TT yang dia buat tu. Yang daripada semak up. Kita tengok. Demak okey ah. Demak okey. Jangan takut. Owner je takut pewai.
tarik sini. Tarik apa? Ke sini. Tarik ke sini. Tarik ke sini. Oh, tarik sini. Ya. Ya. Oh. Okay, okay, okay. Tu ada sangkut tunggul. Tegak-tegak kembali. Tegak, tegak. Kan, cik, tarik. Tarik tayar ke sana. Nak kena betulkan juga. Jep. Aku masuk. Masuk ke sana bang. Hehehe.